Puan Sri, saya nak tanya sikit eh. Adakah benar sebelum Puan Sri berkahwin dengan Tan Sri P. Ramli, boyfriend Puan Sri A.R. Tompel? Suami. Oh, suami? Saya dah kahwin 3 kali. Oh, cerai dengan Tompel, kahwin P. Ramli? Tapi dekat dia pun macam tu juga. Kat sini pun betul? Ya, betul. Okey. Nak tanya apa hebatnya AR Tompel tu? Dia guna-guna saya. Puan Sri. Ini dalam pantang yang keberapa kali ni? Yang keempat. Puan Sri, saya nak tanya. Waktu malam sebelum tidur, AR Tompel letak gigi dia dalam gelas tak? Saya rasa dalam nasi. Dia letak dalam nasi gigi dia. Dengan saya dengan cara begitu. Jadi saya isi teringat kat dia. Okey, kita teruskan. Bagaimana saya dapat nama Saloma? Sebab nama ibu saya Salvia binti Husin. Yang betul ni cerita. Ayah saya Omar bin Rahman, bekas pesara tentera. Mereka berasal daripada Melaka, ya, Datuk Gaffar. Tun. Datuk Gaffar. Kita ada... Ada kesamaan? Ada kesamaan? Apa semua kan? Tangan lepas. Jadinya, ayah saya pesara tentera, dia berpindah ke Pahang dari Amur. Dapatlah saya anak ke-8. Daripada 9 orang adik-beradik. Oh. Dekat rumah dulu tak ada TV ke? Sebab tentera kan dulu memang no entertainment. Jadinya cara... Oh, mak jadi entertainment lah. Adik-adik 9 orang. Jadi saya ke-8. Dulu black and white. Black and white nak... TV kena pergi rumah jiran bayar 50 sen, 15 sen. Betul. Tangan lepas. Baik. Cakap lagi nak lepas macam mana? Yalah lepas jelah. Ha. Saya lahir pada 10 hari bulan. Lepas. 10 hari bulan Mei 1976. Di mana anak saya yang keempat ni pun 10 Mei juga. Oh, hari sama. Sama, itu yang best. Ni dirancang atau dipaksa 10 Mei ni? Terpaksa. Saya kata kalau paksa. Dipaksa, terpaksa. Kalau paksa saya nak 10 Mei. Okey. Jadi paksa 10 Mei. Oh. Dah terlebih term. Salah kira ke? Ni rakam ke? Rakam lah ni. Rakam, betul rakam lah, cepatlah. Bos cakap nak pasang yang bercorak pagi tu. Kakak saya yang sulung dia merupakan guru senarobik. Itu bukan senarobik. Itu Saturday Night Fever. Itu Ladies Night Time. Oh, Ladies Night. Ladies Night. Kerja kerajaan. Dari situ jadi adik-beradik ramai kerja kerajaan lah. Cikgu, kastam, askar kan. Jadi saya ni pejabat awam dah. Tapi tak ada. Okey lah, kira saya rasa bangga jadi pejabat awam. Saya dapat mengembangkan bakat saya. Saya suka main bowling. Oh, bowling lah. Bowling champion lah dekat sana. Kat kampung saya saya champion lah. Kampung? Kat kampung mana ada tempat bowling?